Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua, salam wong Jawa dan salam Hari Raya Aidiladha kepada semua subscriber yang beragama Muslim lah yang menyambut, dan alhamdulillah hari ini adalah Hari Raya Aidiladha iaitu hari Jumaat. Agak penat sikit. Saya tadi lepas balik masjid sempat pergi ke kebun membaja kelapa dan juga pisang. Kat belakang saya ni boleh nampak pisang berangan dan juga kelapa lah, sedikit kelapa kat belakang ni. Dan alhamdulillah hari ni saya nak berkongsi satu tips, iaitu bagaimana caranya untuk kita tanam pisang supaya pisang tu cepat bercambah. Okey, jadi ada beberapa permasalahan lah subscriber saya mengadu. Dia cakap tanam pisang kadang-kadang pisang tu lambat tumbuh ataupun dia akan mati dulu kemudian dia akan tumbuh dekat tepi. Jadi sebenarnya biasalah perkara-perkara macam tu sentiasa terjadi. Tapi apa yang saya sentiasa buat supaya pisang tu tumbuh dengan sekata dan juga dia tidak tumbuh di tepi selepas, contoh tanam pisang dia dah pokok utama tu mati, kemudian dia akan tumbuh daripada tunggul. Jadi dia akan tumbuh ke tepi kan. Biasa kan bagi mereka yang tanam pisang. Jadi hari ni kita akan tunjuk macam mana cara saya buat supaya pisang tu akan cepat tumbuh dan juga dia akan lebih sekata lah tanamnya. Okey, alright, jom kita tengok. Okey, sebelum tu saya tunjuk dululah beberapa kebun kelapa di belakang, dan juga ni pisang berangan. Yang ni pisang berangan juga. Okey. Dan dekat depan saya ni ada anak pisang. Yang ni adalah anak pisang tanduk ya. Okey. Nampak ini adalah anak pisang tanduk yang saya dah cabut. Biasanya kita akan cabut anak pisang tanduk ni selepas kita menebang pokok utama dia lah. Bila dia dah berbuah, buah tu dah matang, kita tebang, baru kita cabut anak pisang dia di celah-celah ni. Sebabnya kalau kita cabut semasa dia tengah berbuah atau semasa dia sedang berjantung, takut akan menjejaskan kesihatan pokok utama dan kualiti buah akan terganggu. Jadi pisang tanduk ni, kalau ni saya cerita pisang tanduk dia agak lain sedikit lah dengan pisang-pisang lain. Pisang lain dia akan tumbuh anak di bawah okey, di belah bawah, melalui akar. Okey, kemudian dia akan tumbuh anak ya. Contohnya pisang nangka, pisang berangan, dia akan tumbuh melalui bawah lah, melalui akar. Manakala pisang tanduk ni pula, anak dia akan tumbuh pada tunggul dia akan tumbuh di tepi-tepi ni. Contoh saya bagi contoh. Bayangkan ini adalah pokok pisang tanduk yang telah besar. Okey, jadi anak dia akan tumbuh di tepi begini. Okey, jadi pisang tanduk tidak sesuai jika kita bela anak dia. Contoh macam kita tanam pisang tanduk tu dah besar, jadi anak dia tu kita perlu cabut dan pindahkan ke tempat lain. Kita tidak sesuai biarkan sahaja, kerana jika dibiarkan, anak dia ni, anak pokok pisang yang baru daripada tunas ni, dia akan tumbuh di bahagian atas tanah Jadi bila pokok tu besar, dia akan tumbang. Okey, itulah kelemahan pisang tanduk. Tetapi pisang berangan pula, kita boleh bela anak dia. Bila keluar anak dia, kita akan potong pokok yang lain, tinggalkan satu saja anak dia tu, dan kita bela anak dia tu, kita bajak anak dia. Anak dia boleh membesar dan berbuah seperti biasalah. Okey, baik. Okey, itu sedikit sebanyak mengenai penerangan lah mengenai anak pisang yang mungkin ramai tak tahu. Itu adalah pengetahuan asas lah bagi mereka petani-petani pisang. Jadi hari ini saya nak tunjuk bagaimana cara untuk menanam anak pisang yang betul. Pisang ni ada 3 cara untuk kita tanam dia. Iaitu yang pertama sekali adalah melalui anak pisang sendirilah. Ini anak pisang, kita cabut daripada pokok utama dan kita tanam lah macam ni. Okey, yang kedua adalah melalui bonggol. Okey, jadi kita potong sini, jadi kita tanam bonggol ni sahaja, dia akan hidup dengan subur. Dan yang ketiga adalah melalui pisang makmal lah, yang selalu orang panggil pisang tisu, culture tisu. Tapi itu juga adalah melalui bonggol, tetapi melalui rawatan daripada makmal. Jadi anak pisang tersebut lebih tahan penyakit. Okey, lebih tahan penyakit dan tumbuh sarang yang lebih sempurna. Itu adalah pisang makmal. Harga pisang makmal, pisang tisu ni biasanya mencecah ke RM2.5 ke RM3 lah satu pokok. Jadi untuk kalau kita nak tanam dengan skala banyak, dengan modal yang tidak berapa ada, cukup hanya memadai menggunakan pisang yang biasa ni lah. Jadi ini boleh dibeli dengan peraih-peraih pisang. Biasanya dia akan jual satu pokok ni RM1 atau RM1.5. Okey, jadi benda pertama sekali yang kita perlu buat kalau kita nak tanam melalui bonggol ni adalah kita perlu membersihkan akar-akarnya Akar-akar yang lama ni kita perlu bersihkan. Sebab apa kita perlu bersihkan? Kerana jika kita tanam bersama akar-akar ni, jadi akar yang lama ni tetap akan mati juga di dalam tanah. Jadi ia akan melambatkan proses pembesaran. Jadi caranya adalah kita akan buang akar lama ni dan biarkan bonggol ini mengeluarkan akar yang baru. Okey, baik. Jadi saya akan buang dulu Okey.
Okey, sekarang saya sudah pun buang akar-akar lama dan tinggallah togel macam ni lah. Nampak kosong Dan kemudian jika ada tunas, nampak ni. Contoh ada tunas macam ni, tunas baru macam ni. Seeloknya dibuang lah. Dibuang kerana apa? Kerana dikhawatiri yang ini akan tumbuh nanti dan tiba-tiba dia akan jadi dua anak pisang pula. Jadi saya akan buang lah yang ni. Okey. Okey. Cukup buang macam tu je. Okey. Jadi saya dah buang akar yang ni. Kemudian step seterusnya adalah ambil lebih kurang hanya sekaki sahaja daripada bonggol. Batang sekaki. Okey. Jadi sekaki biasanya saya akan ukur melalui 2 jengkal lah daripada bonggol. 1, 2. Jadi kita akan ambil di sini. Di sinilah kita akan potong. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mak, tak tajam lah pisau ni. Okey. Okey. Jadi kita dah dapat macam ni. Alright. Jadi apa step seterusnya yang kita kena buat adalah kita perlu mengupas mengupas bahagian luar. Bahagian luar ni contoh sebenarnya pisang ni dia berlapis Okey, bahagian pelepah luar ni kita perlu kupas dan kita tinggalkan bahagian dalam batang sajalah yang baru. Okey. Okey, apa yang dimasukkan dengan bahagian luar pisang iaitu bahagian pelepah. Jadi lapisan ini yang akan keluar menjadi daun baru. Okey, jadi yang ini kita akan kopak sehingga dalam lah. Okey, kita kopak. Sehingga bersih macam ni lah. Okey. Okey, jadi sekarang boleh nampak kan lebih bersih. Yang ini adalah lapisan baru di dalam batang dan kemudian ini adalah bonggolnya. Okey, jadi step yang seterusnya ni adalah ramai yang tidak mengamalkan kerana ianya agak leceh. Tetapi jika anda rajinlah untuk mengamalkan, digalakkanlah mengamalkannya, iaitu dengan cara kita membelah tengah sini, bahagian tengah ni sehingga ke bawah sinilah. Okey. Jadi saya akan belah tengah ni. Okey, jadi saya belah tengah sehingga bawah. Okey. Alright, dapat macam ni. Okey, jadi penerangan mengenai kenapa kita belah tengah ni. Okey, jadi sebenarnya anak pisang yang baru dia akan keluar melalui sini Dia akan keluar melalui tengah ni lah. Jadi dia tidak akan keluar melalui sini, tidak akan keluar dari sini dan tidak akan daripada sini lah. Okey, jadi jika anda kata jika saya cakap anak pisang akan keluar melalui tengah, bahagian tengah batang ni, kenapa saya tak potong je terus batang ni? Okey, jadi kat sini ada beberapa pendapat lah daripada rakan-rakan saya. Ada juga yang memotong tengah ni, kemudian bonggol ni akan keluar pisang baru anak pisang yang baru. Ada juga yang tidak memotong. Okey, sebab saya tidak memotong adalah kerana batang ni dia akan membusuk Batang ni akan membusuk dan seterusnya batang ni adalah penyumbang air kepada bonggol pisang ni. Jadi jika kita tanam di tanah yang agak kering, di tanah yang agak kering dan waktu agak panas, tidak hujan, jadi melalui batang ni lah bonggol ni akan mendapat air, seterusnya dia akan mengeluarkan anak tunas yang baru. Jadi itulah saya punya alasan mengapa saya tidak buang. Jadi tanam pisang ni banyak pendapat dan banyak cara masing-masing. Ini adalah cara saya yang saya sentiasa gunakan dan saya akan belah macam ni lah jika saya. Dan juga kita perlu pastikan sebelum kita menanam pisang, tanah yang kita nak gunakan untuk tanam tu perlu ditabur dengan kapur dolomite dululah ataupun perlu ditabur dengan tai ayam. Ini bertujuan untuk menaikkan atau menaikkan semula keasidan tanah tu. Tanah yang paling sesuai adalah pH 6 ke 7. Jadi jika pH tanah tu tidak bersesuaian dengan pokok yang kita nak tanam, taburlah baja apa pun, baja tu tidak akan efektif. Dia tidak akan berapa berkesan. Jadi sebab tu ianya adalah sangat penting untuk kita memberikan kapur dolomite untuk meneutralkan semula pH tanah sebelum kita menanam pisang. Okey. Jadi saya rasa itu saja perkongsian saya di kebun saya sementara menunggu solat Jumaat ni. Saya lepak kebun baja pisang dan terjumpalah satu bonggol ni. Saya tunjuklah cara menanam. Ingat bersihkan dulu bonggol dia dan jika ada tunas-tunas kecil di tepi sini kita buang. Kemudian kupas bahagian luar, kupas bahagian kulit luar yang ni. Okey. Dan kita belah tengah macam ni.
belah tengah macam ni, insya-Allah pisang tersebut akan tumbuh dengan cepat. Dia akan bercambah dengan cepat. Dan jika ada 100 pokok pisang, 100 pokok pisang awak buat macam ni, 100 pokok pisang itu akan keluar dan tumbuh dengan sekata dan sama tinggi. Okey, alhamdulillah, insya-Allah. Jika ada rezeki, kita akan berjumpa lagi di next video. Dan saya ada sediakan link Telegram dan WhatsApp di description. Bagi sesiapa yang sudi, silalah join group tersebut supaya kita boleh berkongsi pendapat dan juga petua-petua tanaman masing-masing. Dan jika ada pertanyaan, insya-Allah kita sama-sama boleh bersoal jawab di dalam group tersebut. Baik, jangan lupa share, like, subscribe dan komen di bawah. Assalamualaikum.